Assalamualaikum, nama saya Suhaila. Saya dah buat sonotron ni dah lama dah, daripada anak nombor 1. Sebab dia kawan saja, sebab anak-anak batuk semua kan. Jadi Alhamdulillah lah, memang berkesan lah untuk anak-anak saya. Batuk dia berkurang, kahaknya cepat keluar, dan dia orang tak payah makan ubat. Dia akan muntah keluarkan kahak tu. Dia ambil masa lah sikit, 1 hari kan. Tapi tak dah lama macam kalau, sebab dia orang tak nak makan ubat kan. Dan saya pun tak berapa gemar makan ubat.